ada satu hadis yang menceritakan apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam nak keluar daripada Mekah, Nabi memandang kota Mekah dengan wajah yang sayu. Lantaran Nabi menyebut aku tidak temui negeri yang lebih baik daripada engkau merujuk pada Mekah. Dan bagi dia menambah lagi dan tidak ada negeri yang lebih aku sayang daripada Mekah. Kalaulah bukan kerana kaumku iaitu Quraisy yang menghalauku, aku tidak akan tinggalkan negeri ini. Hadis ini adalah riwayat Tirmizi Dr Mazhar, apa signifikan hadis ini dari segi hijrah dan kenegaraan dalam kita menyambut kemerdekaan? Dr Mazhar, fadhama syukura. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Uh, terima kasih Saudara Amin selaku moderator. Uh, yang saya hormati uh, pimpinan UPSI khususnya kepada uh, Datuk Naj Chalmers, Profesor Datuk Dr Man Amin bin Maktaf juga kepimpinan uh, UPSI uh, yang saya kasihi Al-Fadilatul Syekh, Dr. Muhammad Ruzaini Ramli yang merupakan uh, selaku dekan pengajian uh, Islam UPSI dan juga panel pada hari ini sahabat-sahabat uh, uh, sidang pendengar uh, muslimin dan muslimat sekalian dan um, ini satu perkara yang penting untuk kita fahami asas-asas yang ada di dalam agama ini. Ramai orang ketika semangat Islam dulu ah uh, memuncak mereka bertanya, sayangkan negara ni termasuk dalam perkara yang dibenarkan oleh agama ke tak? kita kena sayangkan Islam je. Kita kena sayangkan agama je. Tak ada sayang kepada negara tak termasuk di dalam uh, suruhan agama. Saya nak menyebut bahawasanya ya memang benar pada dari sudut hadis hubbul watan minal iman bukan hadis yang sahih. Uh, ini disebut senarai daripada hadis-hadis palsu termasuk yang menyebutnya ialah Muhammad Tahir al al-Fattani dan di dalam Tazkiratul Maudhu'at dia menyatakan hadis ini palsu tapi dia kata maknanya sahih. Maknanya sahih dia kata. Cuman uh, siapa yang belajar hadis ni Uh, Albani dia kata makna tak sahih dia kata apa nama cintakan negara sama dengan cinta ke harta apa tidak ada nilai lah agama uh, saya tidak bersetuju dengan apa yang Albani sebut saya rasa ini tidak begitu tepat dengan apa yang kita lihat termasuk daripada hadis yang dibacakan oleh uh, saudara moderator tadi yang diroyatkan oleh Alimah Mutirmidi dan selain daripadanya di mana Nabi SAW sayang kepada Mekah. Nabi kita laula anna qaumaki akhrajuni minkima sakantu ghayraki. Jika tidak kerana kaumku atau dalam sebarang harap kaumi sebagai kaum qawm, engkau qaumaki merujuk kepada Mekah. Yang mengeluarkan aku daripadamu, aku tidak akan duduk di tempat yang lain. Kita tengok sejarah Bilal, Bilal yang telah diseksa oleh orang Mekah. Bilal yang diseksa oleh orang Mekah. Sehingga begitu dahsyat apa yang dikena dengan Humayyah bin Khalaf. Uh, letak batu atas dada dan ramai sahabat saya tapi apabila mereka pergi meninggalkan Mekah mereka mereka cinta kepada Mekah mereka ingat kepada tanah air mereka sehingga Bilal itu merindui bau aroma Mekah tu kalau boleh satu malam aku nak balik tidur di Mekah sayangnya mereka kepada Mekah ini soal sayang hatta nabi nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga nabi tengok sebagian mereka demam kerana terlalu sayangkan Mekah sehingga nabi sallallahu alaihi wasallam doa Allah mahabbib ilainal madinata ka hubbinal ya allah sayangkan kami kepada madinah seperti mana kami sayangkan makkah au ashad ataupun lebih dahsyat lebih banyak lagi sayang kami kepada madinah dan madinah pun makkah ni tempat madakah ni bandar metropolitan ramai orang semua pergi situlah kalau dalam konteks semasa itu macam kl lah kan Ah, ya, yeah. ramai international semua pergi ke situ. Madinah ni okey juga tetapi Madinah ni kawasan dia kawasan wabak. Banyak wabak. Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam dan doa dalam riwayat al-Imam al-Bukhari dan selainnya riwayat Imam Muslim juga Nabi sallallahu alaihi wasallam kata wasahha minta supaya sihat apa nama Madinah ni. Madinah tempat penyakit wa barik lana fi sa'iha wa muddiha dan berkatilah kami kepada gantang dia kepada cupak dia tu ada gantang Madinah ada cupak Madinah dan kami Nabi kata wa qul humaha wa bil juhfah tadi tadi saudara ni sebut juhfah pindahkan uh, wabak dia dan jadikannya di Juhfah Juhfah ni tempat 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 uh, tempat uh, uh, apa musyrikin duduk di situ sebahagian kita ada sebahagian Yahudi yang duduk di situ. Tapi yang pentingnya ialah Nabi minta supaya selamat Madinah. Ah saya nak ceritanya ialah soal cinta. Nabi itu sendiri rindu Mekah. Para sahabat tu rindu Mekah. Nabi tak kata apa nak rindu-rindu ni. Ini dunia semua rindu. Kita ni tapi ini adalah insan, insan. Dia terikat dengan tempat yang ditinggal di dalamnya. Sebab tu sayangkan tanah air itu ialah lambang normal normal uh, lambang normal satu orang manusia itu. Namang manusia itu waras dan lambang manusia itu betul kehidupannya. Kerana dia sayang tempat yang diduduk dan tempat yang tinggal, dia tinggal di dalamnya. Dan kita jangan kata Allah kau ni tak Islamik kalau duk cinta tanah air tanah air cinta perjuangan Islam saja. Ini sebenarnya tidak benar ini islam meraihkan fitrah ini fitrah mencintai apa yang kita kita tinggal di dalamnya kita duduk di dalamnya saya selalu teringat bila sebut ni tentang uh, Maisun binti bah, uh, Bahdal Al-Kilabiyah uh, siapa yang baca dalam sejarah ni sejarah Bani Umayyah kami dulu apa nama dinasti ambil syair Bani Umayyah Bani Umayyah ni uh, Muawiyah ni dia kahwin dengan satu orang perempuan yang cantik perempuan badui Maisun binti Bahdal Al-Kiladiyah dia terkenal dengan cantik dan Muawiyah buat untuk dia istana yang cantik, bila dia duduk di dalam istana yang cantik, ada burung burung berbunyi, ada air sehingga perempuan-perempuan kata kau ni macam dengan Balkis duduk dengan cantik kau dengan istana yang Muawiyah buat kepadanya tapi Maisun binti Bahdal telah melafazkan syair, syair dia itu panjang saya hafal sikit lah saja tu tapi panjang syi'ar itu. tapi saya hafal sebahagian syi'ar itu saya ingat sebahagianlah ingat uh, dia sebut satu syair yang menyebabkan Muawiyah cerai dialah uh, Muawiyah hantar dia balik dalam perjalanan Muawiyah hantar tu akhirnya dia mengandung Yazid uh, tapi tak apa saya saya nak sebut ialah uh, apa yang Maisun sebut Maisun kata labaitun takhfiqu arwahu fihi ahabbu ilayya min qasrin munifi wa labsu ibaa'at iba wa aynaya ahabbu ilayya min lafsi shufufi saya nak sebut yang dulu dia kata sesungguhnya rumah yang dimasuki uh, rumah yang dimasuki oleh angin dia apa kan duduk padang pasir ada uh, badui ni rumah yang dipukul angin masuk keluar di dalam khemah tu ahabbu ilayya min qasrin munifi lebih aku suka daripada istana yang mewah ini walabsul abaati wa taqarra ainiya ahabbu ilayya min labsi syufufi pakai baju ibaah Arab tu yang tu lebih dengan kasar itu lebih aku suka daripada memakai pakaian-pakaian yang mewah khushuna dia panjanglah saya skip dah dalam dan syair dia fil badwi ashha ila nafsi min al min al aish kehidupan yang kasar di dalam badui itu lebih aku suka daripada hidup yang mewah ini. Fama abgha siwa watani badilan. Aku tidak ingin diganti tanah air aku dengan apa-apa. Wama abhahu min watanin syarifi. Tidak ada yang lebih bahagia, yang lebih membanggakan daripada tanah air sendiri. Tapi ini Maishun dan dia Tapi ada satu perkataan yang disebut sebelum itu. Macam dia, dia rendahkan Muawiyah. Muawiyah hantar dia balik. Tapi tak apa. Saya nak ceritakan. Demikian Maisun, wanita yang dikenali dengan cantik, bijak, fasih. Dia tak mau hidup di istana kerana istana itu bukan tempat dia. Dia ingin hidup di tempat kehidupan badui kerana dia orang badui. Cintakan tanah air. Itu sesuatu yang ada dalam jiwa manusia. Sebab itu para sahabat cintakan tanah air. Mereka cintakan Mekah. Merindui Mekah. Sebab itu mereka apabila Nabi tak jadi masuk Mekah, ramai yang macam memberontak, ramai yang tak berhati kenapa tak jadi. Kerana rindukan haruman dan bau Mekah itu. Sebab itu apabila kita duduk di dalam tanah air kita, orang yang tak mencintai tanah air kita, di atas nama apa slogan pun, dia tidak patut menjadi ahli kepada warga negara itu. Dia tidak patut menjadi ahli kepada negara itu. Kerana mencintai tanah air itu satu sifat. Dan kita tahu bahawasanya memang Nabi kata man kutila duna malihi fa huwa Siapa yang dibunuh kerana hartanya, yakni dibunuh secara zalim kerana hartanya, maka dia syahid. Bagaimana kalau orang yang dibunuh kerana mempertahankan tanah air yang dia cintai, jika diserang secara zalim, maka dia mendapat pahala syahid di akhirat. Maka ini adalah makna yang perlu kita kembalikan bahawasanya apabila kita mendengar puisi cinta kepada negara, Apabila kita mendengar ungkapan-ungkapan cintakan tanah air, ia adalah lambang bahawasanya orang itu sedang hidup di atas fitrah yang Allah jadikan manusia itu sayang istrinya, sayang rumahnya, sayang anak-anaknya, sayangkan juga tanah airnya. Cumanya di dalam soal ranking walak di dalam agama, jika bertembung antara kehendak tanah air. Tanah air itu berbeda dengan mencintai ahli politiknya. Itu mesti dibedakan. Ahli politik, cerita lain. Tanah air cerita lain. Ramai orang ingat cinta tanah air itu kena mencintai uh, pemimpin tanah air itu. Tak. Kita mencintai. Nabi mencintai Mekah. Tetapi akhirnya Nabi menyahkan semua pemimpin-pemimpin Mekah yang zalim. Dengan Nabi membawa pasukan membuang pemimpin Mekah yang itu tidak menafikan cinta. Cinta patriotisme ia adalah suatu old uh, idea, mat, pemikiran yang lama yang ia lebih, lebih uh, kita kena bezakan soal uh, cintakan negara dalam erti kata mencintai pemimpin yang dilantik soal nasionalism dalam erti kata uh, warna bendera uh, ini semua Westphalian treaty dan nation states ni ini satu bab yang lain tapi saya ingin memperkatakan berhubung dengan kecintaan kepada tanah air itu sayangkan bumi yang pernah kita lahir di dalamnya kita membesar di dalamnya ia adalah satu fitrah dan Nabi SAW sebab itu, hijrah itu mempunyai pahala yang besar. Kerana ia telah mengorbankan kecintaan kepada tanah air. Yang ia tidak dilarang kerana mendahulukan kecintaan kepada negara. Seperti mana seorang mengorbankan anak dan isterinya. Kerana demi semata-mata untuk membela agamanya. Sebab itu ada pahala. Jika tanah air tu tak dicinta, lah belah tinggal tanah air. Nabi pun tak rasa apa seronok pula. Kita bertentangan apa, kita boleh belah dulu tempat lain. Kan? Maka tentu tidak ada pahala yang besar ha, di dalam sudut, sudut itu. Itu untuk makna kita memahami patriotisme, makna kita memahami bahawa mencintai tanah air itu sebahagian daripada nilai-nilai kemanusiaan yang telah Tuhan tempatkan dalam diri setiap insan. Masya Allah.